di mana jawatankuasa Brunei Peroka atau JKPT, kita terkesan dengan muka depan Berita Harian yang lalu di mana mengenai hak tanah Fedah bertajuk Fedah hilang hak milik tanah jalan di Jalan Semarang. Kami kesan bagaimana perkara seperti ini boleh berlaku, ya? Dan warga Fedah sepenuhnya melahirkan rasa kecewa dengan urus tadbir yang lemah ini. Kami percaya bahawa Yang Berhormat Perdana Menteri juga sedih dan kecewa apabila perkara ini berlaku. Kami bersetuju dan menyokong penuh pihak Fedah dalam memastikan tanah bernilai ratusan juta ini yang hampir tergadai dalam projek Kuala Lumpur Vertical City, iaitu KLVC, dikembalikan hak. Tiga langkah yang telah diambil oleh pihak Fedah dalam kes ini. Yang pertamanya, Fedah telah private caveat, telah melakukan private caveat terhadap tanah tersebut. Yang kedua, laporan polis telah dibuat ke atas rakyat terbabit kerana undangan untuk serah semula gagal. Dan yang ketiga, audit penuh ke atas segala hal yang berkaitan perjanjian dan penjualan tanah tersebut. Kami berharap perkara ini diambil perhatian serius dan mendesak supaya siasatan segera perlu dilakukan untuk membawa mereka yang bertanggungjawab ke muka pengadilan dan mengenakan hukuman yang setimpal atas perbuatan mereka ini. Kami akan turut memberi kerjasama penuh jika diperlukan kerana JKPP tidak akan sesekali berkompromi dengan tindakan pecah amanah dan salah guna kuasa.